walau bagaimanapun cabaran itu datang, perjuangan kita perlu diteruskan. Hai, nama saya Muhammad Saiful Hanif bin Hussein, asal Sungai Besar, Sabak Onam, Selangor. Baik, kenapa orang panggil saya Pak Imam? Kebetulan saya jadi imam di masjid. So dekat Sungai Besar ni orang kenal saya Pak Imam. Mungkinlah orang cakap saya dalam masjid tu saya antara yang lantang lah dalam berkhutbah, dalam berkuliah. So yaitu anak-anak kita. Tuan-tuan ada dalam hati Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi pernah bersabda, kat situ melekatnya Saiful Hanif Pak Imam. Adik-adik saya 6 orang, saya anak yang keempat. So dalam keluarga saya, mak saya cukup tekankan saya tentang agama. So dalam adik-adik saya 6 orang tu semua belajar agama. Yang kakak saya yang sulung guru sekolah menengah bahagian bahasa Arab tak salah saya. Nombor 2 pun guru, nombor 3 berniaga, nombor 4 saya, nombor 5 guru sekolah rendah Kelang. Nombor 6 Bilal di Masjid Sahabat Bernam. Ini keluarga taklah susah, taklah senang, so sederhana. Bapak saya pemadu bas pejabat daerah Sungai Besar masa tu. Mak saya ambil upah cucuk sate. Saya punya sekolah kebangsaan punya result exam memang mendukacitakan dan membuatkan mak saya jadi hijau. So mak saya marah saya, and then dalam sekolah agama saya banyak skor mumtaz jahid. Dari situ mak saya nampak detect saya boleh go ke agama. So, mak saya hantar ke tahfiz. Darjah 5 saya masuk tahfiz. Alhamdulillah, umur saya 15 tahun saya khatam 30 juzuk. Tahun 2009 saya pergi ke Mesir sambung belajar ijazah pertama kuliah Quran qiraat di Azhar Mesir. Saya dapat tawaran mengajar di Kolej Integrasi Tahfiz Tunas Ilmuwan Selangor Kitis di Sungai Besar, dan dalam masa yang sama itu saya jadi imam. So setelah saya jadi imam selama 7 tahun, saya mengajar lebih kurang dalam 6 tahun something. Bila saya jadi guru, and then saya bermula dropship. Okay, bila saya ambil dropship, saya jadi dropship 3 hari je. 3 hari je saya rasa boleh pergi ni. And then saya submit jadi agent. So, Alhamdulillah 2 minggu saya submit jadi stokis. Okay, jadi stokis selama 2 tahun saya jadi stokis. So Alhamdulillah dalam perjalanan saya Khalij, HQ lantik saya sebagai leader. Dekat situlah saya create stoki, create agent dan sebagainya. Okay, ni cerita best. Sekejap kita baju dulu. Mak saya tak bagi saya tak jawatan, tapi saya pujuk mak saya tak bagi. And then mak saya ni dia suka pergi Mekah. Kan saya tahu mak saya suka pergi Mekah, dan saya sponsor mak saya pergi Mekah dalam bulan Ramadan. Bulan puasa ni kalau pergi Mekah buat umrah dalam 10,000 lebih lah. So saya sponsor mak saya senyum. Saya cakap mak saya, mak pergi, mak doakan. And then mak saya pergi, saya mesej mak saya macam mana, apa khabar apa semua. Mak kata okey, kau nak berhenti lah. And then saya jumpa pengetua ketika tu, saya buat 2 surat. Letak jawatan 24 jam, letak jawatan sebulan. Kau pilih yang mana? Okey, dia kata okey sebulan. So sebulan saya letak jawatan, saya berhenti jadi guru. And then saya fokus kepada Khalij lah. Pengalaman terburuk waktu meniaga Khalij ni, banyak pengalaman buruk. Antaranya lah yang paling buruk bagi saya pernah terfikir saya menyesal letak jawatan jadi cikgu. Sebab bisnes ni saya punya fikiran, bisnes ni senang, rupanya susah rupanya. Sebab apa susah? Sebab saya tak ada ilmu ketika tu. And then saya pernah satu ketika tak ada duit nak beli pampers, kereta saya hampir ditarik, rumah 2 bulan kot delay nak bayar sebab duit tak ada. Okey, lepas tu saya macam down. Lepas tu saya jumpa mentor saya, Tuan Anas ketika tu, saya jumpa. And dia terangkan, saya dapat semangat balik. So saya run balik. So saya terus buat sale. So Alhamdulillah dalam tahun 2019 sale saya setahun dapat 90k saya seorang.
sebab saya fokus. Dan macam-macam lah, saya tengah type WhatsApp, accident lah, langgar motor lah, tidur tak cukup. Okay, so 2020 saya terus beranikan diri, saya set up office. Masa tu ada staff 5 orang je. 5 orang dalam keadaan yang office ada kipas apa panggil tu? Kipas apa? Kipas kecil tu lah, berpeluh-peluh sampai ke bawah peluh. Menitis air peluh tu kan. Orang kata kalau air peluh tu kalau tadah tu boleh ambil wuduk. Kan, katanya panasnya. So saya pun buat yang paling best pengalaman saya, paling buruk tahun 2020 saya masuk ward. Dah masuk ward sebab darah tinggi naik sebab stres kan. Masa tu saya tak ada ilmu. Dan alhamdulillah tahun 2020 sales saya 600 lebih lah, 600k. Bersama masa tu tim 5 dah upgrade kepada 8, dah upgrade kepada 12 orang. So saya buat. So alhamdulillah kan. Dia 3 bulan pertama je saya agak down. Lepas tu saya dapat tune dah. So tahun 2021 kita ada pandemik ni, COVID-19 ni. Saya tak rasa itu satu susah ataupun sukar, sebab ini saya rasa satu cabaran bagi saya. So alhamdulillah tahun 2021 saya ada tim sebanyak 13 orang. Saya ada 3 orang manager marketing, dan saya ada HR, saya ada account. So alhamdulillah makin grow, alhamdulillah. So far takat bulan ni dah 400 lebih lah, 400 lebih K, 400,000 sale. Okey. Halangan terbesar ketika berniaga. Halangan terbesar ya. Tak ada duit lah. Halangan terbesar. Okay, halangan terbesar ketika berniaga tak ada kot. Macam tak semua tak ada besar, semua kecil je. Kita dempur lah. So itulah serba sedikit tentang saya. So ada soalan lain tak? Kepada anda yang nak mula bisnes, yang orang kata buat cari side income, saya dapati, saya banyak tengok orang buat dropship, lepas tu dia menggelitis. Kata sifu saya, dia menggelitis. Maksudnya menggelitis ni kejap buat satu produk. So tak tahu apa sebenarnya main produk dia tu. So saya nasihatkan kepada anda, nak bisnes yang terbaik ialah fokus kepada satu produk dulu. Sebab bisnes ni dia bukan tentang produk tau, dia tentang marketing. So kalau you fokus satu produk, insya-Allah you akan dapat marketing dan you akan dapat tune yang terbaik. So jangan banyakkan produk, you fokus satu produk, buat yang terbaik. Sebab ramai orang dia pandai mula tapi tak pandai habis. So saya punya pendirian, saya pandai mula, saya kena habiskan produk ni at least 3-4 tahun. Sebab saya bersama Khalid ni dah 3 tahun lebih. So mindset saya nak growkan Khalid Junior ni, saya nak growkan syarikat saya. Selagi sebelum orang kata apa, dalam bank selagi tak ada 1 juta, saya tak akan berhenti. So saya akan buat. So nasihat saya kepada anda yang nak bisnes, so fokus pada satu produk. Pertama, fokus satu produk. Kedua, cari ilmu. Yang ketiga, bertindak. Itu je. So anda akan dapat. Costing business partner, yang mana saya nak bantu anda macam mana nak growkan anda punya bisnes. Anda tolong mindset ramai orang dia hanya setengah-setengah. Dah masuk dalam bidang bisnes, buat betul-betul. Jangan fikir RM1, jangan fikir RM100, jangan fikir RM1000 cukup. Nak buat sampai jutawan, buat sampai ada juta-juta. So itu kita punya mindset lah dalam bisnes. So kepada anda nak join, saya akan bantu anda mula daripada zero costing. Dan saya akan bantu macam-macam lagi, macam mana nak grow sampai anda ada staff, anda ada office, insya-Allah. So ingat pesanan saya, tanpa keberanian mimpi tak bermakna. Bye.